Assalamualaikum dan salam sejahtera. Penuh gemalai menghibur putri hamba umai persembah diri. Terus bersama saya Mawahid dalam 15 minit MMTV edisi 6 Februari 2024. Kita ke berita utama. Kementerian Pendidikan Malaysia KPM sedang menyiasat dakwaan terdapat kebocoran soalan CJ pelajaran Malaysia SPM 2023 bagi kertas subjek sejarah. Menteri Pendidikan Fadina Sidik berkata pihaknya akan menyiasat dakwaan tersebut dan mengambil tanggungjawab penuh mengenainya. Jelasnya SPM adalah peperiksaan nasional dan dari segi integriti, keselamatan serta kawalan adalah sangat ketat. Tambahnya prosedur operasi standard SOP sedia ada juga sudah mencukupi bagi mengelakkan isu kebocoran kertas peperiksaan berlaku. Sementara itu beliau juga berharap para penduduk yang sedang menduduki peperiksaan SPM tidak terganggu dengan berita berkenaan dan terus memberi fokus pada kertas peperiksaan lain. Terdahulu isu berkenaan dilaporkan di media sosial sejak semalam. Ganjaran sebanyak RM20,000 ditawarkan kepada mana-mana individu yang membantu kepada penangkapan suspek kes bunuh, bunuh kes bunuh kanak-kanak autistik Zain Ryan Abdul Matin. Timbalan Pengurusi Yayasan Pencegahan Jenayah Malaysia MCPF Selangor, Datuk Seri A. Tai Vigam berkata ganjaran tersebut akan diberikan melalui pihak polis diraja Malaysia PDRM Selangor. Tambahnya usaha tersebut bagi membantu kes yang sedang yang telah berlarutan lebih dua bulan dan pihaknya juga berharap ia sedikit sebanyak akan membantu polis dalam menyelesaikannya. Justeru itu pihaknya juga meminta orang ramai yang mempunyai maklumat agar menyalurkannya kepada pihak polis. Terdahulu, Zain Ryan, enam tahun disahkan dibunuh selepas penemuan mayatnya di sebatang anak sungai kira-kira 200 meter dari rumahnya di Apartmen Idaman, Damansara Damai pada 6 Disember lalu. Bayaran insentif awal kajian sistem saraan perkhidmatan awam SSPA akan disalurkan kepada penjawat awam pada 23 Februari ini. Berita baik itu diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sempena Majlis Perhimpunan Warga Kementerian Kewangan hari ini. Anwar berkata ia akan membabitkan bayaran insentif sebanyak RM2,000 kepada semua penjawat awam grid 56 ke bawah termasuk lantikan kontrak. Ujiannya antara turut disalurkan sebanyak RM1,000 kepada semua jawatan utama sektor awam melibatkan polis, bomba, tentera, angkatan bersenjata dan seluruh anggota beruniform. Bayaran insentif RM1,000 turut disalurkan kepada semua pesara kerajaan termasuk veteran berpencin serta veteran tidak berpencin. Sementara itu, beliau berkata kajian pelaksanaan SSPI akan dimuktamadkan dalam tempoh dua bulan ini sebelum dibawa ke mesyuarat jemaah menteri untuk diluluskan. Isteri kepada bekas yang di-Pertua Negeri TYT Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud menegaskan tidak akan meninggalkan Malaysia di sebalik laporan mendakwa beliau melarikan suaminya yang dirawat di hospital. Menerusi satu kenyataan, Tuan Puan Rahat Kurdi Taib berkata, walaupun dilahirkan di negara asing, bagaimanapun beliau kini memegang kewarganegaraan Malaysia dan selama-lamanya menjadi rakyat negara ini. Sebungan itu, Rahat merayu kepada rakyat Sarawak supaya menghentikan tuduhan dan sakaan jahat terhadapnya yang kononnya melarikan Abdul Taib. Sementara itu, beliau menepis dakwaan membawa suaminya keluar dari hospital yang bertentangan dengan nasihat doktor serta menafikan dakwaan itu yang membawa kepada laporan polis hingga siasatan dijalankan. Semalam, polis Sarawak dilaporkan sedang menyiasat kes bekas TYT Sarawak yang didakwa dibawa keluar dari hospital swasta. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Maca Atta berkata, siasatan dijalankan mengikut Seksyen 336 Kanun Keseksaan iaitu perbuatan cuai sehingga membahayakan nyawa atau keselamatan orang lain. Elak tertinggal anak di dalam kenderaan. Kebelakangan ini kita banyak dikejutkan dengan kes kecuaian ibu bapa tertinggal anak di dalam kenderaan sehingga mengakibatkan kehilangan nyawa. Bagaimanapun perkara ini mungkin dapat dielakkan jika kita lebih peka dan berwaspada dengan keadaan sekeliling. Berikut dikongsikan beberapa tips yang boleh diikuti agar risiko kes tertinggal anak bersendirian dalam kederaan dapat dielakkan terutamanya apabila ibu bapa sibuk menguruskan rutin harian. Ingat, kecuaian dan kealpaan anda mungkin membawa padah. Pesanan khidmat masyarakat ini dibawakan khas oleh Datuk Seri Nancy Shukri, Datuk Dr. Noraini Ahmad, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Jabatan Pembangunan Wanita, Yayasan Kebajikan Negara, Institut Sosial Malaysia, Lembaga Kaunselor Malaysia, Kementerian Digital dan Jabatan Penerangan Malaysia. Kita kembali lagi. Polis Kedah memberi jaminan akan melakukan siasatan secara telus terhadap kes kematian seorang suspek yang ditahan bahagian siasatan jenayah narkotik Langkawi pada 1 Februari lalu. Ketua Polis Kedah Datuk Fiso Salih berkata siasatan berhubung kes tersebut yang kini diambil alih Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Kedah akan diumumkan dalam masa terdekat. Katanya pihak polis juga tidak akan berselindung di sebalik siasatan kes berkenaan yang kini menjurus kepada Seksyen 302 dan 304 Kanun Keseksaan. Menurutnya pada hari pertama pihaknya mengklasifikasi kes tersebut sebagai kematian mengejut sebelum laporan bedah siasat mendapati kematian suspek berpunca daripada blunt force trauma to the head. Menjelaskan lebih lanjut, beliau berkata setakat ini pihaknya sudah mengambil keterangan daripada enam pegawai dan anggota terlibat termasuk tujuh orang awam yang merupakan saksi kejadian. Kosmo terdahulu melaporkan keluarga kepada seorang lelaki berusia 31 tahun yang maut selepas didakwa cedera ketika ditahan sepasukan anggota polis di sebuah stesen minyak di air hangat Langkawi pada 29 Januari lalu mahu menuntut keadilan atas kematian mangsa. Genap dua bulan penyanyi Adira Suhaimi memfailkan permohonan cerai, kini madunya iaitu Datin Seri Sharifah Nur Syafila Hashim atau Datin Rid pula dilihat memuat naik gambar di mahkamah di Instagram story miliknya semalam. Perkongsian isteri pertama ahli perniagaan Datuk Seri Adenan Abu yang popular dengan panggilan Datuk Rid itu meninggalkan tanda tanya apatah lagi disertakan caption mengenai ketentuan takdir. Ibu kepada ibu kepada lima cahaya mata itu seolah-olah memberi bayangan mengenai kehidupannya apabila mengungkapkan ketentuan Allah adalah yang terbaik buat dirinya ketika ini. Dalam hantaran lain, Datin Red turut mendedahkan sudah merasai pelbagai ujian dalam kehidupan termasuk ekonomi, keluarga, hubungan dan pekerjaan. Sebelum ini, pada 4 Disember tahun lalu, Adira memfailkan permohonan cerai kali kedua di Mahkamah Rendah Syariah Gombak Barat, Rawang, Selangor. Berita Dunia. Sekumpulan pencuri yang memecah masuk ke dalam sebuah rumah di Belasah penduduk tempatan selepas gagal melarikan diri disebabkan terperangkap dalam kesesakan lalu lintas di Villa Ciumas Indah Bogor baru-baru ini. Berdasarkan klip video kejadian, kumpulan pencuri tersebut memberhentikan kereta mereka di hadapan sebuah rumah sekitar pukul 12.30 hari waktu tempatan dan menceroboh kediaman tersebut. Ketika pemilik rumah pulang, dia terkejut melihat sebuah kereta diletakkan di hadapan rumahnya sebelum menegur salah seorang pencuri berkenaan yang disangka tetamu jirannya. Namun selepas dua pencuri lain keluar dari rumah mangsa sambil membawa beberapa barangan, pemilik rumah sedar kediamannya dipecah masuk dan menjerit meminta tolong. Ketiga-tiga pencuri itu seterusnya melarikan diri dengan menaiki kereta namun percubaan mereka gagal selepas terkandas dalam kesesakan lalu lintas dan penduduk setempat mengambil peluang membelasah mereka. Raja Britain, Raja Charles III disahkan menghidap kanser selepas 18 bulan menaiki takhta. Penyakit kanser tersebut dikesan ketika baginda menjalani rawatan akibat masalah prostat baru-baru ini. Semalam Istana Buckingham mengumumkan Raja Charles 75 tahun sudah memulakan rawatan selepas kembali ke London dari Sandringham di Norfolk namun tidak memperincikan jenis kanser dan tahap kritikalnya. Baginda juga dilaporkan akan menangguhkan tugas membabitkan penampilan awam ketika menjalani rawatan tetapi berharap untuk kembali menjalankan tugasnya secepat mungkin. Raja Charles turut memaklumkan kepada kedua-dua anak lelakinya secara peribadi tentang diagnos itu dan Putera William dikatakan kini berhubung rapat dengan bapanya. Menekala Putera Harry yang menetap di California, Amerika Syarikat memaklumkan sudah berbincang mengenai diagnos tersebut dan dijangka menziarahi bapanya di United Kingdom beberapa hari lagi. Ini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi. Jualan Proton terus meningkat apabila menjual 12,882 unit untuk domestik dan ekspor pada Januari lalu, jualan awal tahun terbaiknya sejak 2013. Pencapaian itu membolehkan Proton satu-satunya jenama automotif yang mencatat prestasi jualan lebih baik berbanding Disember 2023 iaitu peningkatan sebanyak 1.3%. Dalam satu kenyataan, menurut Proton, lima modelnya menerajui segmen masing-masing dengan Proton S70 menyaksikan 1,442 unit telah dihantar pada Januari lalu. Jelasnya pada masa ini S70 mempunyai lebih 8,000 tempatan mencerminkan perkhidmatan kukuh dan positif daripada pelanggan. Sementara itu, Proton X50 mencatatkan jualan sebanyak 2,002 unit pada Januari dan kekal sebagai raja bagi kenderaan utiliti sukan SUV segmen B membuktikan popularitinya yang berkekalan lebih daripada 3 tahun selepas dilancarkan. Syarikat Google bakal melakukan peningkatan kadar caj SST kepada 8% bermula 1 Mac ini terhadap kesemua pengguna tempatan yang menggunakan perkhidmatan mereka termasuk Google Ads, Google Workspace dan sebagainya. Menurut syarikat itu, kadar SST semasa adalah 6% dan bakal dinaikkan kepada 8% selari dengan pengumuman kerajaan ketika belanjawan 2024 sebelum ini. Ini secara tidak langsung akan membawa kepada sedikit peningkatan kos yang perlu dibayar pengguna dalam menggunakan perkhidmatan Google dan lain-lain. Sebelum ini, ia dimaklumkan cukai perkhidmatan akan meningkat kepada 8% kecuali untuk perkhidmatan makanan dan minuman, telekomunikasi, pakai kereta dan logistik yang akan dikekalkan kadar 6%. Berita Sukan Pasukan Johor Darul Takzim JDT kini menjadi pasukan nombor satu di Asia Tenggara selain kedudukan carta di peringkat global juga turut melonjak ke tangga ke-319 berdasarkan laman rasmi yang dikeluarkan oleh Opta Analyst pada 2 Februari lepas. Lebih menarik, skuad Harimau Selatan telah meminta status Buriram United selaku kelab terbaik Asia Tenggara ketika ini selepas kedudukan kelab gegasi Thailand itu turun ke tangga 706 dunia. Berdasarkan ranking Asia pula, JDT berada di kedudukan ke-16 terbaik dengan kelab berpengaruh Arab Saudi. Al-Hilal menduduki tangga pertama, disusuli Al-Nas di kedudukan kedua dan Kawasaki Frontale di tangga ketiga. Berdasarkan senarai ranking, tiada lagi kelab Liga Malaysia Liga M yang mampu berada dalam kelompok 500 kelab terbaik dunia dan yang paling hampir adalah Selangor FC berada di kedudukan ke-1499. Pengendali Korea Selatan Jurgen Klinsmann menyeru barisan pemain agar pisang tidak berbuah dua kali ketika dijadual bertemu Jordan sekali lagi pada aksi separuh akhir Piala Asia 2023 di Stadium Ahmed bin Ali malam ini. Untuk rekod, skuad Teguk Warriors telah bertemu Jordan pada aksi kumpulan E dengan pasukan Asia Barat itu mencipta kejutan dengan mencuri mata selepas kedua-dua pasukan terikat dengan keputusan dua sama. Klinsman berkata aksi separuh akhir nanti boleh dianggap sebagai permulaan baru buat pasukan untuk melupakan prestasi mengecewakan yang telah dipamerkan peringkat kumpulan sebelum ini. Sementara itu, Kapten Korea Selatan Song Hyun Min mengakui barisan pemain agak kepenatan selepas dua perlawanan kalah mati yang diharungi mereka berakhir dengan masa 120 minit. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 7 Februari 2024. Jangan lupa dapatkan akibat utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja pada saya Muhammad Wahid. Assalamualaikum dan jumpa lagi.